memasuki tahun 2016 ini, kita mesti beri tumpuan kepada apa yang boleh kita lakukan sebagai sebuah negara, sebagai sebuah kerajaan dan sebagai sebuah pentadbiran. Saya ingin melihat bagaimana dua perkara saya nak sebut hari ini, dan perkara ini akan saya terangkan lebih jelas lagi, iaitu pertama, kita mesti mengoptimumkan perbelanjaan kita. Bila saya sebut mengoptimumkan, saya tidak memaksud sebagai satu langkah austerity. Kita potong sana, potong sini, kurang sana, kurang sini. Tidak. Tetapi kita melihat bagaimana setiap ringgit yang nak kita belanjakan boleh mendatangkan hasil ataupun kesan yang paling besar maksudkan. Yang kedua ialah bagaimana kita boleh menggunakan daya fikiran kita supaya lebih kreatif lagi, lebih inovatif lagi, meningkatkan lagi produktiviti kita. Saya pun nak tekankan produktiviti. Jangan kita fikir nak potong, nak kurang, tapi kita boleh tambah lagi usaha kita. Usaha kita bukanlah erti kata bahawa kita bekerja keras saja, tambah lagi waktu kita bekerja, tapi menggunakan minda kita.